surur anfusina wa min sayyiati a'malina mayyah fala mudilla wa may yudhlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amaba ya syahmati uh, imam kita kuasa masjid al arifin padang katong ganga Tuan-tuan uh, dan puan-puan yang -puan Allah selian uh, Pertama sekali marilah sama-sama kita manjatkan Rasa syukur kita pada Allah SWT Kelipah kurnianya Dengan rahmatnya diberi masa kepada kita uh, Diberi tenaga, diberi kesihatan juga kesempatan pada malam uh, pagi ini uh, Dapat sama-sama kita hadir Dapat sama-sama kita solat uh, Subuh berjemaah dan kita sambung kuliah uh, bulanan kita kuliah subuh hari uh, Jumaat Minggu kedua dan keempat. Hari ini tuan-tuan, tarikh 12 Disember. Minggu yang kedua pada bulan ini. Dan bersamaan dengan 21 Jamadil akhir. Uh, lagi tuan-tuan, uh, dua bulan, sembilan hari lebih kurang tuan-tuan. Countdown, kita nak jumpa Ramadan Al-Mubarak. Bulan depan, reja. Kemudian Syakban bulan lapan, bulan sembilan, bulan Ramadan tuan, -tuan. Dan tajuk kita hari ini berkaitan dengan uh, bak solat lagi. Tentang solat uh, duha tuan-tuan. Dalam 2 minggu lepas itu ni solat rawatib Iaitu solat Qabliyah Ba'diyah Solat sebelum dan selepas Siapa yang Nabi dia Siapa Nabi dia tak tinggal solat rawatib ni 10 rokaan Itu dari yang pertama Dari kedua pula Nabi melazimi pula 12 rokaan Solat 12 rakaat itu Allah bina pula satu rumah di syurga Bila itu Subuh itu sebelum subuh dia rokaan Lepas subuh tak ada Ama zuhur tu dia ada dua sebelum dan ada empat sebelum dan dua selepas dan empat selepas zuhur. Asar nak buat sebelum boleh tapi Nabi tak melazimi. Selepas asar Nabi tak buat solat. Sampai matahari atau benam. Kemudian uh, uh, maghrib nak buat sebelum boleh tapi Nabi dia tak tinggal selepas maghrib di rumah dia. Dan selepas isya di rumahnya hari uh, campur semua tu 12 rakaat yang Nabi Nabi jaga. Dan dari ketiga pula, siapa yang menjaga empat rakan solat khabliyah sebelum subuh dan empat rakan selepas subuh, Allah haramnya api neraka. Jadi sebab itu tuan, oh, tak mana tempat yang kita tak tinggal, tak mana yang kita pedang. Tapi kan tempat yang umumnya, sebelum maghrib, sebelum uh, isya, sebelum masak, uh, boleh buat. Uh, sebab itu bukan uh, sunat yang betul, yang yang yang, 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 disebut. Jadi, tajuk ini pula ini berkaitan dengan solat duha. Jadi apa cerita dia? Berapa rakaat? Boleh ulang banyak kali tak? Apa nak baca dalam tu? Ada doa khas ke? macam mana Kita akan gomor lagi. Apa cerita tentang solat duha? Okay, sebelum Nabi solat duha tu kan kita tengok sikit berkenaan dengan kalau tak perasan lah semua nak perang lah, kan? Bahkan kalau kita dengan jiran kita pun ni apa tu Thailand dengan Kemboja pula. Dua ada sukan di Thailand pun tak perang lagi pula dah dengan Kemboja. Jadi tu yang happy dengan kita yang di luar sana tu no, Palestin Gazanya eh, kemudian kita perasan ni, di, eh, Kerana kena Gaza tu kita tak tahan ke sini lah dia melarat kan dia pergi pula pergi ke Syria dia pergi pula ke mana Lebanon dan sebagainya jadi merata-rata tempat kan itu sekarang ni betul tu atau berperang kan okey kenapa kaum Islam kita ni kadang-kadang ni tak menang kalau ikut ni boleh menang saja tapi pasal apa kita tak menang ada ada peperangan yang sikit kita menang tapi ada juga peperangan yang kita ramai, kita kalah. Pasal apa jenis lagu tu, tuan Kita rujuk sikit. Musuh-musuh Islam itu menang bukan karena kekuatan mereka. Tapi musuh-musuh Islam itu bisa menang karena Allah tidak bantuin kita. Ha, apa? Poin besar dia itu, tuan. Musuh kita menang ni pasal apa? Bukan kerana mereka hebat. Mereka makan nasi seperti kita juga. ada eh, demam, sakit, hidup, lena. Seperti kita juga. Tapi pasal apa? Sebab poin besar dia, sebab Allah tak bantu kita. Kata Allah, kalau Allah bantu kalian, enggak ada yang bisa mengalahkan kalian. Enggak ada yang bisa mengalahkan kalian. Berapa banyak jumlah mereka. Berapa besar pun kekuatan mereka. Kalau Allah bantu kalian, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah Tuhan lagi tadi. Tuhan sekalian alam yang memiliki langit dan bumi tu kan cakrawala yang ada semua ni yang Syekh Muzaffar naik ke langit dan LSP tu tu langit pertama pun tak habis tu kan no, bayangkan sebab apa dalil kita sebut aku apa sebut nabi bersebut, langit pertama pun ada malaikat jaga siapakah engkau aku malaikat jibril siapa bersama engkau aku nabi Muhammad kan eh, adakah ya rasul ya rasul di apa tu ya ada rasul baru dibuka pintu langit pertama langit kedua ketiga keempat kelima bayangkan Alam cakrawala Allah ni sangat besar. Kita duduk dekat Malaysia tu kan. Zoom pulak, perlih pulak. Zoom pulak, berangkantung pulak. Zoom pulak, masjid. Al-Harifin. Kecil-kecil-kecil kan. Kecil, Itulah kita tu kan. Allah tinggal getarkan bumi ini. Allah tinggal hancurkan bumi ini. Selesai. Allah kata kun faya kun habis. Allah hantar tentera dia. Ayak tuan. Minum. Ayak banyak. Kita buat bendang. Ayak banyak tuan lagi. Jadi banjir. Harus tebak itu ni mai daripada hangai tuan dalam 2 3 4 hari tuan sampai kita kalau kita tengok berita baru tuan itu di Aceh tuan habis depa hilang kampung tuan bukan kata rumah kita lalu ayak je tu no, kampung hilang tuan 2 3 4 kampung hilang Aceh tuan dekat kampung kita yang paling menarik itu tuan kemari kemarin dulu tuan Mekah di Tanah Arab Saudi tuan banjir juga tuan Duk kering-kering ke apa, ke kontang tu, hujan pun jarang-jarang. Sekali hujan, tu dia, kita dia boleh buka internet tau ni. Trap ke apa ke Facebook ke apa ke Itu dia gambar tuan Kita melampung di Arab Saudi lah ni tuan Nampak kata Kuasa Allah Allah hantar ayam tuan Ni tu Allah Sikit rezeki Banyak musibah Angin Sikit ekon Kipah Bila banyak Taufan ribut tuan Habis Api sikit kita masak Bila banyak tuan Jadi musibah Jadi itu bawa tuan Allah Tak hantar lagi benda, -benda yang Yang di luar lagi tuan kalau Allah bantu kalian, tidak ada yang bisa mengalahkan kalian. Tapi kalau Allah tidak membantu kalian, Allah membiarkan kalian. Siapa yang akan bantuin kalian? Oh, ah, siapa bantu kita, Tuan? Kalau kita tengok balik pun track record, orang dulu-dulu ni -dulu mana ada, Tuan? Askar Wataniah ke masuk camp dulu, pergi latihan menembak perang ke perang, tak ada, Tuan. Tapi dia, ada senjata, jom perang. Jom, sebab sahabat pun pergi perang. On the spot, Tuan. Sebab apa? Sebab mereka Allah bantu. Itu ah, yang lebih, lebih tepatnya. Bila kita ni kemas lagi tentera dia Kekuatan talaman dia Luaran lagi, teknologi lagi Lagi-lagilah membantu Tapi nak beritahu tuan Tak hebat lagu mana pun Set lah tak mana-mana pun Allah tak angin tuan Mereka pun terhebat pun gelong tuan Apa lagi? Ayak sebenarnya Semua lah pakai elektronik Masuk ayak tuan Habis kan tuan Nampak kata tuan Allah ni tuan Nak bantu tak bantu kita Hatta tak apa pun Kalau Allah bantu tuan Habis Allah bagi Nabi tuan Tentang musuh gerun dengan Nabi itu satu benda yang paling besar. Nak lawan dengan Nabi tuan, dah gerun dah, dah pihak musuh. Tapi kita pun tuan, semayang pun dah minta pukar, macam mana orang nak gerun. Subuh tadi tuan, kita boleh tiga pak sah tuan, tak lima sah. Kalau tengok tuan, di luar sana tuan, kena satu sah pun tak ada tuan. Macam mana nak nak berjaya tuan. Itu mula daripada dalaman kita. kalau so, kita kuat tuan, subuh macam Jumaat tuan, hmm. tak perlu tunggu tuan. Apa? Pihak musuh pun gerun dengan kita tuan. Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu ketika dia mengutus pasukan perang satu orang disuruh balik ternyata anak itu dikenal anak yang durhaka sama orang tuanya huh, apa tentu perang ni Umar Khattab ni dia tris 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 cek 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 ada seorang salah seorang ni durhaka kat mak ayah dia tak buat pergi perang kan takut-takut nanti kerana seorang ni tentu Islam kalah itu yang kata durhaka pada mak ayah jadi satu dan perang betul fi sabilillah bila pergi perang ni, darah yang terhunus ni yang terkeluar. Tembok ke bom ke, pedang ke apa. Terkeluar percikan darah tu, dah hilangkan dosa-dosa yang yang ada. Bahkan dapat bidadari lagi, dapat pengajaran lagi. Boleh apa? Boleh syafaat buat 70 orang ahli keluarga dia ni untuk masuk ke syurga. Tu hebatnya orang yang syahid. Tapi kalau dia ada mak dan ayah ni yang masih uzur, apa Nabi kata? Engkau ada ayah dan mak masih uzur, engkau tolong mereka. Sebab lebih baik daripada engkau pergi perang. Nampak? orang kita ada mak ayah kita yang uzur tu kan, kita kena tolong mereka dulu sentuh ni dulu. Oh kita pergi perang. Ada seorang lagi sahabat Nabi ni, ya Rasulullah, aku nak pergi perang satu-satu. tu? -satu. Kemudian dia kata isteri aku ajak apa isteri aku nak pergi berhaji. Maka kita kau tinggalkan perang, kau teman isteri kau pergi haji. Nampak tuan, sebab tu ranking dia walaupun perang tuan, tapi oh, ada mak ayah yang uzur kena satu ni dulu. Kemudian ada pula isteri nak pergi haji seorang-seorang. Bahaya kan? Kena ada mahram yang berserta dengan dia. Semua ni tu betul kita tengok tu kan? Cantiknya agama. Tapi kalau solat pula pada waktu dia on time. Itu lebih baik daripada berjasa pada mak ayah. Solat on time. Berjasa mak ayah. Barulah kita boleh berperah. Kan? Kini reki-reki dia. Kita dulu. Kunu anfusakum wa ahlikum nara. Pelihara diri kamu dulu daripada api neraka. Kalau kita tak semayang, nak suruh anak semayang pakai okay, Bagi Maghrib, abang siap-siap pergi tu. No. Kan? Tutup TV. Kita pun tutup TV orang lah, ni. Kita pun tu tolong lagi mak ayah ni. Haa ah, tak. Kalau kita tu pergi mandi semua siap-siap. Tak habak pun anak pun tahu. Tapi kita ni cakap saja, Tapi kita tak buat. Kita kena buat, buat. Kena beramal. Sebab so, zaman sekarang ni. Bukan cakap-cakap kosong. Kita kena berilmu. Beriman dan beramal. Itu beza kita dengan orang-orang lain. Tak boleh ikut kau. Apa kata Umar bin Khattab? Dia mengatakan, ingat kalian ini dimenangkan oleh Allah bukan karena jumlah kalian dan bukan karena persiapan kalian. Lah. Kita bukan kerana kita hebat, bukan kerana kita persiapan kemat. Tak, Allah tolong kita walaupun bawa apa tadi betul tuan, tapi tuan persiapan tu Allah bantu kita tuan. Kita boleh menang Tapi kalau Allah tak bantu, buat mailah nuklear besar mana ke apa ke, tak apa mustahil untuk menang. Kalian itu dimenangkan oleh Allah karena ketakwaan kalian. Tapi kalau kemaksiatan kalian sama dengan kemaksiatan musuh kalian, maka musuh kalian akan mengalahkan kalian dengan jumlah mereka dan persiapan mereka. Kalau kita maksiat, kita punya diketului, kita lagi hebat pada orang-orang kafir, kita pula jadi toke, jauh lagi lah kita akan menang saya sebenarnya. Maka intinya jamaah kita harus kembali kepada agama. Kita harus ajak anak-anak kita baca Quran bersama. Bapaknya baca, bacakan artinya jelaskan kepada anak, -anak. Bertahun-tahun kita jadi orang Islam tapi kita tidak tahu dengan apa isi Al-Quranul Karim. Sebab tu tuan-tuan zaman kita sekarang ni bukan sekadar baca kan. Ha nah, ni tafsir banyak gila kan? ni. Kita tak buat kita ni boleh buka pula tafsir dia, nak bahasa Melayu ke bahasa Inggeris tepi ke, nak tafsir apa ke sebagainya ada hadis pula tuan, macam-macam. Nak tak nak baca je. Telepon juga kan. Ha okay, nak tahu apa tuan. Boleh kita boleh order boleh lah kan. bulan bulanan-bulanan ni kan aku hanya tafsirnya apa ke hadis ke apa ke. Sebab tu tuan, ha, nak tak nak. Kalau kita mungkin sibuk nak baca Quran ni, tu dalam kereta ni, aku an, buka Quran, radio MP3 ke apa ke, kita dengar pun dapat pahala. Nak bagi tuan-tuan, tak ada alasan. Cuma kita yang nak macam mana di hujung jari tu, pahala di hujung jari, dosa pun di hujung hujung jari. Kek kiri, kek kanan, atas bawah tuan-tuan. Tapi kita tidak pernah tahu apa sebenarnya maknanya. Maka jangan berharap umat Islam itu jaya. Kecuali dengan satu cara. Kembali kepada agama. Ke ha, ba, kena kembali kepada Allah ni apa? Kita penuhkan masjid-masjid. Penuhkan surah-surah ni yang mana yang yang kita ni ha, kembali balik. Kan? Mesyiarkan Islam kita ni. Mengangkat agama kita ni di tempat yang lebih tinggi. Tapi sekarang ni orang orang Islam kita yang berjatuh ke Islam. Bukan musuh lagi tu tuan. Itu yang jadi Kembali ke rumah Allah. Ramaikan rumah-rumah Allah. Dan jangan lagi telat datang solat Jumaat. Ha, telat ni tuan tuan, lambat main main Jumaat. Main juga semain Jumat. Orang oh, dah mula dah. Khatib naik ke mimbar. Assalamualaikum warahmatullahi untuk bila azan. Yang tu rupanya tuan-tuan. Pahala yang nak dapat. Kata. Unta Seekor unta. Korban unta korban apa lembu korban kambing korban ayam korban telur ayam rupanya bila last tu katib naik ke mibah telur ayam pun tak ada dah oh, bayangkan kan unta tadi harga 10000 lah. mai lambat sikit rupanya apa harga lembu lembu dah dalam 5000 mai lambat sikit harga kambing baru 1500 lebih kurang dia dah pari apa tu mai lambat sikit ayam seekor ayam baru 2 kilo kata 18 ringgit lori tak mana 20 ringgit kata lambat lagi telur ayam kan right? Khatib naik ke mibar, keluar ayah pun tak ada berat. Itu beza dia. Semua ni dalil malaikat akan catat di pintu-pintu masjid yang ada ni. Bila azan dikumandangkan, malaikat tutup buku catatan, malaikat akan masuk dalam masjid akan pun dengar khutbah bersama-sama. Ha, jadi semua tuan, dia jadi serah yang kita tengok, oh kita ni tambah nak. Kalau azan hari ni satu, wah, satu sepuluh, satu dua belas, satu lima belas. kata. Jadi kita main masjid bila? Dua belas tu elok orang tuan, dua belah sengah orang tuan ni 12 apa pukul 1 baru nak mandi duk cari kain tolong orang dah hazan, baru nak mai memang mai duk set orang dah sembahyang pula jadi tak ada jumaatan bagi bagi mereka ni jadi sebetul tuan kita mai awal bila ni seawal mungkin tuan saya pun merindui tuan duk di buat haji dulu ni dua tahun lepas tuan kami pergi mula pukul 9 pagi waktu mai minggu berikutnya pukul uh, apa tu pukul 11 pagi boleh masuk lagi main main tengah-tengah tu pukul 9 pun payah orang tuan pukul 10 tu tutup dah ramai lah kali main minggu yang berikutnya pi subuh tak balik dah tuan-tuan ha tunggu sampai jumpa kan bawa buah apple bawa apa ni yang mana ada ni roti-roti roti ni ha jadi dah jadi seronok juga kan bila kita pergi beribadah saja ya tak kat lain jadi ha oh, kita boleh baca Quran ada baca tika ada eh, apa berdoa sebagainya seronok dah sebenarnya ibadat ni kalau kita pergi awal ke ke masjid dan boleh buat solat sunat semampu boleh dua rakaat eh. habis dua Habis dua. bapak rakaat? Terpulang selagi khatib tak naik ke mimbar. Assalamualaikum tu dia tak kata silakanlah berapa bapak sunat pun. Habis sebab tu tuan, hajimat bapak ni boleh banyak dalam sunat. Tapi yang kita baca Quran, zikir, uh, doa dan sebagainya. Kalau boleh tuan, selit. Selit tu doa apa? Solat-solat sunat ke sebelum betul sehingga khatib naik ke, ke mimbar. Kalau kita solat Jumaat kelas. Sebagian, datang ketika khatib sudah naik. Apa lagi yang lain? khatib oh, dah naik mimbar baru nak kita sampai. Jadi apa juga kan? Nak perang macam mana? Nak main, -main Jumaat pun tak on time. Perang pakai ceramah pada masa saja. Sepekan sekali, Jum satu Jumaat Jum sekali kita datang ke rumah Allah dan telat. Subhanallah. Sampai kapan kita akan seperti ini? Dan kehinaan ini bukan hanya untuk kita. Untuk anak-anak kita pun terus akan kita rasakan.